ada ASB telah umum bahawa mereka nak bagi dividen sebanyak 5.75%. Dan sejujurnya kalau kita berbanding pulangan ASB dengan inflasi hari ini, kita sebenarnya lebih miskin. So saya bagi contoh, kalau kita lihat inflasi untuk makanan, inflasi untuk perubatan, ianya telah naik antara 10 hingga 15%. So apa So kalau kita bandingkan dengan inflasi dan pulangan untuk ASB, kita sebenarnya lebih miskin. So persoalannya adalah macam mana kita boleh uh, menambah pendapatan? Macam mana kita boleh menambah pendapatan? <coughs> okay, let's start on the top. Eh. Okay, hi everyone. Okay, jom. Baru kita boleh nampak bahawa telah umum dividen untuk tahun ini sebanyak 5.75% dan kalau kita tengok dan persoalannya kenapa ada yang komplain tak cukup duit dan antara sebabnya adalah kalau kita lihat kos sara hidup ianya jauh lebih tinggi kalau berbanding dengan dividen yang di Kos harga hidup Telah naik jauh lebih tinggi Kalau berbanding dengan dividen Yang di Announce oleh uh, ASB So saya bagi contoh uh, Andaikan kalau kita lihat Makanan right, Kita boleh lihat harga makanan Kian lama Kian mahal Selain daripada itu Kalau kita lihat uh, Bil air dan bil elektrik masing Kita boleh nampak bahawa Ianya kian lama Kian mahal So Uh, dan dan saya bagi contoh lah yang paling ketara adalah kalau kita lihat inflasi untuk perubatan dan inflasi untuk insurans. Kita boleh lihat insur, uh, inflasi perubatan telah atau uh, kos untuk perubatan ianya telah naik antara 10-15% dan kos naik sebanyak 10 hingga 15%. So kita so jika kita bandingkan dengan Um, dividend yang di-announce oleh ASB Ianya jauh lebih rendah M Maknanya Walaupun kita menabung Dan walaupun kita melabur Walaupun kita menabung Dan walaupun kita melabur Ianya tak cukup Antara sebabnya adalah Kos kita jauh lebih tinggi Kalau berbanding dengan pulangan ASB So apa solusinya? So okay, first sebelum saya cakap apa solusi ASB, jom kita cakap uh, tentang uh, trend untuk bayaran atau pulangan untuk ASB. Kalau kita lihat ASB pada tahun 90-an, dividen ASB pernah mencecah antara 10 hingga 15%. Okay, let me guess. Kalau kita lihat trend bayaran ASB, ianya pernah cecah 10- kian lama kian merosot. Tapi kalau kita lihat data ekonomi dari segi inflasi, kita boleh nampak bahawa sekarang inflasi jauh lebih tinggi berbanding dengan tahun lalu. Kalau kita nak berhenti cairan, kita untuk pergi ke Mama ialah 50 darab dengan empat orang kan. RM2 sahaja. RM2 sahaja untuk, untuk pergi Makanan mamak. So, dulu Faiz macam mana? So, uh, dulu kita boleh katakan bahawa uh, pergi ke mamak boleh dikatakan sebagai tempat makan. Kita lihat nasi lemak juga, dulu boleh dikatakan sebagai makanan yang marhal. Kita boleh makan sedikit nasi, kita boleh uh, makan sedikit sambal, kita boleh makan uh, telur kan. Tu pun berapa sen satu bungkus nasi lemak. Itu pun kalau kalau uh, so uh, pada tahun uh, 80-an 90-an kalau kita makan nasi lemak kan Mungkin below dulu kalau kita lihat inflasi atau ASB dulu kena payah dividend sebanyak 10% Kalau kita lihat time parent kita Akan sarankan Untuk letak duit dalam ASB. Letak duit dalam ASB. Antara sebabnya, inflasi rendah. Kos sara hidup kita agak murah. Pada masa sama, kalau ASB bayar dividen antara 10 hingga 15 peratus, andalkan kalau kita letak, contoh, 100 ribu. 100 ribu kita letak dalam ASB. Dan kita dapat 15 ribu. Dividen untuk satu tahun lah, 15 ribu. Dulu, untuk sewa rumah dekat Shah Alam pun tak mencecah tak mencecah 500. Okey, nombor satu. Rumah, rumah. Selain daripada itu kalau kita nak beli sahaja. Selain daripada itu seperti yang saya kata Breakfast. Kalau kita lihat kos sara hidup masing-masing. Kita boleh nampak bahawa kos sara hidup jauh lebih tinggi. Saya bagi contoh. Kalau kita lihat roti canai hari ini, ianya mungkin RM2, RM2.50. RM2. Uh, tadi uh, semalam pun masa saya nak order grab untuk uh, roti canai, dah RM3 guys. Dah RM3. Okey, kalau you guys uh, fikir, eh, saya duduk kat mana? Saya duduk dekat area Selangor lah, Selangor. So, so I pun terkejut. Tiga ringgit untuk roti canai. Oi, macam mahal lah. Macam agak agak mahal lah. Untuk pada pendapat saya lah. Pada pendapat saya. Selain daripada selain daripada itu, kalau kita lihat uh, kos teh tarik. Dah tiga empat ringgit guys. Tiga empat ringgit. Okay, jom, kita buat matematik yang senang. Kalau setiap orang makan tujuh ringgit. Kalau satu family uh, makan empat orang. Ini, uh, so kalau empat orang makan, so tak larilah RM30. Uh, Memang tak lari RM30. Right? So, itu untuk breakfast aja Kalau lunch satu family uh, pergi makan, andaikan, andaikan sekarang ini, uh, yelah kita duduk dekat zaman viral lah. Saya uh, nampak, and especially ini akhir tahun dan akhir tahun ya ramai orang nak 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 pergi melancong nak pergi tempat-tempat viral tempat-tempat best tempat-tempat um, uh, yang cantik kan so andaikan kita pergi ke tempat viral dan andaikan hari untuk makan uh, burger burger viral dengan dengan cheese meleleh lah hello hi so andaikan sekarang ni kalau kita beli burger dan burger tu Mungkin RM30 lah, RM30 Dan kita pergi 4 orang ha? Untuk lunch Dah RM120 guys Dah RM120 Dan ini tak termasuk dengan uh, Kenaikan kos untuk makanan Kenaikan kos untuk air Kenaikan untuk elektrik Dan kalau kita lihat even kita punya sewa sekarang ni Dah lebih mahal Dah lebih mahal So kalau ke semua ini dah jauh lebih mahal, apa kita boleh apa kesimpulannya kita boleh buat? Maknanya walaupun kita menabung dan walaupun kita melabur kita masih miskin. Atau kita lebih miskin kalau berbanding dengan generasi sebelum ini. Let me repeat this. Ini penting walaupun kita menabung walaupun kita melabur walaupun kita ikut um, cara pengurusan wang mak ayah kita atau atuk nenek uh, kita kan kalau kita tengok dulu dia orang cara uh, mereka menguruskan wang dapat gaji letak gaji dalam sampul surat letak antara pakaian itu adalah cara parent kita menabung dulu mereka lepas dapat upah dari kerja dulu guys saya cakap dulu mungkin upah bulanan mungkin antara 700 ke seribu. Itu pun agak mahal lah. Okey. Dan walaupun atuk nenek kita dapat 700 ringgit. Dan walaupun perang kita dapat seribu lebih ringgit. Tetapi mereka boleh beli rumah. Mereka boleh beli kereta. Dan mereka tak bergelut dengan mengikut cara parent kita melabur dan melabur. Bukankah kita sepatutnya hidup sesenang mereka? Beli emas dengan sangat senang. Dan walaupun kita boleh melabur dalam unit trust dengan sangat-sangat senang, kenapa kita lebih miskin? Antara sebabnya, seperti yang saya kata, kalau kita ikut style mereka melabur, right? Seperti contoh saya bagi Pulangan untuk ASB Antara 10 hingga 15% Dan dulu Inflasi Sangat rendah Dan terkawal So maknanya Maknanya Kita punya uh, Breakfast pun Tak mencecah RM5 Untuk satu family guys Satu family RM5 dah cukup Dan kalau kita pergi untuk uh, ni, Nasi campur RM3 untuk nasi RM4 untuk nasi campur Dengan air So, maknanya kalau satu family pergi Tak larilah RM10 uh, uh, hingga RM15 uh, Tetapi hari ini Hari ini Kita pergi mamak Roti canai yang RM2.50 kan? Pada masa sama uh, Untuk beli makanan RM4 Setiap orang RM6 lah dan kalau kita pergi satu family empat orang. Dua kan? Dua puluh empat ringgit. So, dan pada masa sama, ASB kita telah merudung. Pulangan ASB kita telah merudung. Dan ramai dan ramai yang yang dok dok tanyalah, eh kenapa walaupun I'm menabung walaupun kita sebenarnya lebih miskin kita sebenarnya lebih miskin. So, the whole thing of it all is, okay, I akan uh, cakap sebaik sedikit tentang kenapa ASB punya pulangan dah merudum. Lepas tu, saya akan bercakap sebaik sedikit tentang solusinya. Okay. So, I ada 15 minit lagi. So, I akan habiskan live ni. Kalau you guys berminat, uh, follow saya dan saya akan uh, buat topik uh, sebegini uh, topik sebeginilah tentang solusi lah macam mana kita boleh keluar dari dari semua bab-bab macam inilah lah. Okay, so dalam perkataan sebabnya adalah kalau kita lihat ekonomi Malaysia pada tahun 1990-an ekonomi Malaysia bertumbuh dengan sangat pesat. Saya bagi contoh. Yang ini kita nampak dengan mata kita sendiri kalau kita uh, duduk jalan di Kuala Lumpur pada tahun 1990-an kita boleh nampak pelbagai jenis projek. Nombor satu kita boleh nampak projek monorail. Nombor dua kita boleh nampak projek LRT. Nombor tiga dekat ibu. Nombor, nombor, empat kita boleh nampak dekat TVT. Apa yang akan berlaku adalah Nombor satu, syarikat-syarikat boleh meraihkan keuntungan yang lebih besar. No dua rakyat boleh mendapat pendapatan yang agak lumayan, okay? Dan jika syarikat-syarikat ini boleh mendapat pendapatan lumayan, mereka boleh uh, bayar uh, lebih uh, mereka boleh bayar dividen yang lebih tinggi kepada uh, pemegang saham dan antara pemegang-pemegang saham untuk syarikat-syarikat besar ini adalah ASB. So, apabila kilang-kilang dan syarikat-syarikat yang besar ini meraihkan keuntungan yang lebih besar, ASB akan dapat keuntungan yang lebih besar. Dan ASB boleh bayar dividen yang jauh lebih tinggi. ASB boleh bayar dividen yang jauh lebih tinggi. Tetapi, hari ini, saya nak tanya, kita compare, compare, okay? Ya, saya tahu sekarang ini uh, kalau kita lihat surat khabar Memang dicanang-canangkanlah bahawa ringgit telah mengukuh Kalau berbanding dengan dolar Dan uh, selain daripada itu, kita boleh nampak um, ekonomi kita dah kukuh Dan, uh, dan um, uh, saya boleh nampak bahawa selalu kita akan tengok bursa Malaysia lah Oh, bursa Malaysia telah naik berapa mata, berapa mata, berapa mata Okay tapi sekarang ini, nak tanya, tanya? Tak nak tanya. Kalau berbanding dengan tahun 1990-an, di mana kita buat Lebuh Raya Utara Selatan, di mana kita buat projek LRT, di mana kita buat projek MRT. Dan kita boleh nampak pelbagai jenis ekonomi aktiviti. Hari ini, adakah atau boleh tak kita nampak ekonomi aktiviti sepesat dulu? Saya ulang soalan ni ya Adakah kalau kita berbanding hari ini dengan dulu Adakah ekonomi aktiviti hari ini Jauh lebih tinggi dari dulu So dulu seperti yang saya nak repeat lah uh, Raya Utara Selatan nombor satu Nombor dua pembinaan KLCC Nombor tiga kita buat Puteri Raya Cyberjaya Nombor empat kita buat LRT MRT Nombor, tiga, nombor lima kita buat syarikat-syarikat gergasi Seperti Proton dan Perodua So Kalau Kedua-dua ini Ya yeah, betul Jambatan Pulau Pinang, thank you Dan Jambat, betul, Pujuh Jaya. That's why That's why guys Kita boleh nampak Pulangan ASB telah merudung Tak payah baca surat Guys, tak payah baca surat khabar, guys tak payah baca surat khabar. Sebab sekarang ini, surat khabar akan selalu melaporkan benda-benda yang indah. Indah khabar dari rupa. Indah khabar dari rupa. Ya, yeah, betul. KLCC dengan Putrajaya. So, apabila kita percaya bahawa ekonomi bertumbuh, maknanya kita, ok untuk, untuk sayalah, saya lah, saya tak agak lalai lah maknanya. So, oh, kalau ekonomi bertumbuh, maknanya uh, um, Uh, tahun depan atau iyalah tahun depan mungkin saya masih ada pekerjaan. Lepas tu mungkin saya dapat bonus, mungkin saya dapat increment. iyalah ekonomi bertumbuh kan. Kalau ekonomi bertumbuh maknanya syarikat-syarikat meraihkan tapi kalau kita lihat hari ini dari segi uh, job security, job dari segi job security kita boleh nampak bahawa syarikat besar. Petronas guys, Start melepaskan beribu-ribu orang, bukan ratus, bukan berpuluh, beribu orang. Dan kenapa saya highlightkan Petronas? Petronas adalah satu-satunya syarikat yang pernah masuk Fortune 500. So bagaimana sebuah syarikat boleh masuk dalam Fortune 500? Dan uh, dan untuk Petronas, keuntungan Petronas jauh lebih tinggi. Kalau berbanding dengan syarikat lokal yang lain So kalau Petronas Yang untung berbilion-bilion pun boleh melepaskan beribu orang Apa lagi syarikat-syarikat kecil? Apa akan berlaku kepada gaji kita Dan apa yang akan berlaku kepada, kepada increment kita So that's why Bila krim tak naik setara dengan inflasi pada masa sama bila pulangan uh, bila pulangan untuk um, investments kita tak naik atau tak setara dengan inflasi apa yang sebenarnya berlaku kita sebenarnya lebih miskin kita sebenarnya so kalau ASB tak bagi pulangan setara dengan inflasi di mana kita sepatutnya melabur wang antara tempatnya saya nampak yang paling popular adalah emas tetapi kalau kita lihat emas untuk tahun ini, I think emas telah naik antara 60 hingga 70 peratus. Not bad, not bad. Okay. Tetapi kalau kita lihat harga untuk perak, perak, silver, kita boleh nampak bahawa harga perak telah naik 100 peratus. Lebih daripada 100 peratus actually. Lebih daripada 100 peratus. Itu nombor satu. Nombor dua, uh, di mana yang kita boleh kalau siapa-siapa yang boleh dapat ah uh, uh, susahlah untuk dapat uh, saham untuk bank, bank Rakyat. Tetapi Bank Rakyat boleh bayar sebanyak 15%. Kalau you guys Google hari inilah. itulah adalah saham, saham. Dan terus uh, sebab saya suka saham adalah Uh, ah saya bekerja dalam bank dan saya uh, ah melabur untuk lebih daripada ah uh, 10 tahun so iyalah agak, agak, saya ada experience lah so baga bagaimana nak uh, pilih saham bagaimana nak pilih saham antara cara untuk pilih saham kita pilih syarikat-syarikat yang tengah growing so sebagai contoh syarikat yang tengah growing Uh, adalah syarikat seperti pekat. So apa apa itu pekat? Saya cakap tentang Brusa Malaysia lah dulu. So an apa itu pekat? So pekat uh, buat uh, atau menjual solar panel. Right? Dan tak tahu kalau you guys ingat dulu semasa kerajaan uh, kata mereka nak fokus kepada renewable energy, kita boleh nampak saham pekat dari 40 sen telah naik I think seringgit 10 sen kot. So apa kali ganda Selain daripada itu kita boleh nampak saham. Okey, ini ini yang saya suka lah. Ini saya nak bagi contoh lah. Ini contoh yang paling mudah. Dulu ada saham ni, nama dia Oriental Kopi. Dan sebelum uh, Oriental Kopi disenarai, saya jenis, yelah, uh, saya dulu uh, orang Ipoh Dan antara budaya lah, uh, uh, dulu lah dulu, pergi ke tempat kopi tiang. Dan dulu bab-bab halal haram tu atau halal non halal tu uh, kurang uh, kita kurang ambil tahu lah actually. So tapi sekarang ini uh, ialah dah dewasa kan. So uh, kalau seboleh-bolehnya kalau nak pergi tempat uh, kopi tiam saya saya cuba pergi tempat kopi tiam yang boleh dikatakan sebagai halal lah. Walaupun kopi berdapat sijil halal tetapi mereka tengah ambil sijil halal tersebut So, uh, dulu semasa saya nak cari tempat untuk makan, saya saya jalan-jalan dekat Mid Valley, dekat Mid Valley. Lepas tu eh terjumpa saya, eh apa kau kedai kopi tiam ni ramai orang. Okey, itu nombor satu. Nombor dua, apa yang saya tengok? Nak tengoklah kalau siapa-siapa yang pa pakai tudung kan. <laughs> saya cuba tengok, cuba, cuba pantau. Saya, eh, lah orang-orang Muslim. So, kita pun macam, yelah, kita try lah. Kita try. So apabila saya nampak lah uh, mungkin um, dalam dalam satu tahun setiap kali bila saya lalu kopi no, penuh setiap tahun setiap setiap kali kalau saya pergi dekat orang tu kopi ada orang penuh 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 saya pun kata kalau orang tu kopi sebagai penyagaan boleh untung sebegini right kalau saya jadi pemilik saham, so apa itu? Okay, first the first and foremost, apa itu saham? Saham itu adalah share dalam sebuah syarikat. Dan apabila kita beli saham dalam share, maknanya kita pemilik untuk syarikat tersebut. So pada pendapat saya, kalau syarikat tengah growing dan kalau syarikat tengah, uh, ya dapat dapat keuntungan yang lebih besar, kita sebagai owner syarikat akan dapat keuntungan, right? So apabila oriental kopi uh, dalam usaha tahun ini I think uh, oriental kopi disenarai untuk berapa sen lah I think uh, 30-40 sen kot kalau tak silap saya kalau kalau tak silap saya lepas tu oriental kopi telah naik dua kali ganda dalam satu hari right so antara sebabnya adalah IPO lah Dekat Malaysia ni, I tak faham lah. Kalau tiap-tiap kali IPO, kita boleh nampak harga saham semua naik, naik, meroket. Lepas tu, I, I duk tunggu. So, I, I, I pun kata, ah, alamak, too late already. Kalau I beli uh, saham apabila ianya mahal, tak nak lah. Risiko tinggi sangat kan. Eh. So, I tunggu untuk harga saham dari 80 sen merudum. Dan, ialah orang terkopi pernah mencecah, I think, laf, en, en 60 sen. 60 sen. Dan saya belilah uh, pada paras 60 sen. Lepas tu hari ni kalau kita li hard oriental kopi, I, kalau tak silap saya dah menjejas RM1.10 ke RM1.20. So siapa-siapa yang beli oriental kopi lah dulu uh, untuk RM0.60, duit mereka akan dua kali ganda lah. So contoh yang paling paling mudah lah. Kalau kita letak RM5,000 dalam oriental kopi, kalau dua RM10,000. So yeah, saya tahu uh, just to conclude lah. Uh, kesimpulannya lah Nanti petang sikit kalau you guys nak, I akan buat live lagi. Kesimpulannya, ASB sekarang ini, ya yeah, memang ASB telah bagi kita pulangan. Dan memang pulangan ASB, okey lah, okey lah. Kena bersyukur. Tetapi soalannya kenapa tak cukup? Right? Kenapa tak cukup? Dan kenapa parent kita selalu sarankan kita untuk melabur dalam ASB? Antara sebabnya generasi parent kita, ASB pernah membayar antara 10 hingga 15 peratus. 10 hingga 15 peratus. Dan, okey lah. So, the next question is, adakah ASD boleh bayar dividen yang tinggi seperti tahun 90-an? Okey. Cuma nak jawab, mah. ini pendapat saya. Saya rasa tidak. Saya rasa tidak. Hai, you, you tang. So, saya rasa tidak. Kenapa saya kata begitu? Antara sebabnya adalah dulu pada tahun 90-an, siapa Menteri uh, Kewangan kita? Pada tahun 90-an, siapa Menteri Kewangan kita? Siapa? Boleh type dalam comment section. Dan kalau kita lihat cara dia berfikir, dia orang korporat. Dia masuk dalam kerajaan. Semasa dia orang korporat, dia telah buat bisnes uh, negara dia telah buat bisnes pembinaan, dia telah buat business import ekspor bukan guys. Ini adalah tahun 80-an 90-an. Dan kalau kita ambil orang sebegitu yang agak genius lah untuk uh, untuk menghala ekonomi kita atau untuk membuat rancangan untuk ekonomi kita yalah kita boleh nampak result ekonomi kita bertumbuh dengan sangat pesat bertumbuh dengan sangat pesat. Kalau kita berbanding dengan hari ini, dua menteri yang duk jaga ekonomi lah. Satu menteri kewangan, satu menteri ekonomi. Dan kalau tak silap saya apabila menteri ekonomi hari inilah atau yang baru-baru ini apabila dia letak jawatan untuk hampir satu tahun kita tidak ada menteri ekonomi. Satu tahun. So adakah ekonomi kita akan bertumbuh? Adakah ASB boleh bagi dividen yang lumayan? Saya jawab lah. Okay guys. Uh, kalau nak uh, betul, <coughs> follow saya if you want to listen to my live nanti petang sikit mungkin saya ada live lah. Bukan itu guys. Assalamualaikum. Take care. Uh, selamat sejahtera. Moga-moga live ini boleh membawa manfaat kepada semua orang.